akan cross satu sungai, dan nanti kita lepas absen tu kan kita akan cross balik sungai yang sama. Jadi barang-barang peralatan elektronik ke apa-apa segala yang basah, boleh menyebabkan basah ke, kalau boleh masuk dalam beg plastik ke semua. Kalau mana tak buat macam tu, pandai-pandai lah Obama. Abang, okay. Pack tu tak takut basah kan nanti? Ya. Abang bagi dekat, Arif tinggal kat sana. Hey, abang ni punya. Okay, lain tak ada apa. Parang setiap kumpulan ada. Ya. Bag setiap kumpulan ada. Ya. Tali setiap kumpulan ada. Ada. Sling satu. Ada. Krab satu. Ada. Betul. Cukup tak? Tak ada? Cukup. Okay, cun. InsyaAllah kita boleh start tu. Jom. Lagi makin lama makin tebing, makin lama makin tebing kan. Kita nak kelain, yang ni bawa kelain kan. Maksud laluan dia cross sungai kan, dah naik dah tinggi dah, nak patah balik jauh kan. Salah satu cara macam ni lah, ataupun kalau tuan-tuan nak rescue kawan-kawan yang terjatuh, klien yang terjatuh dekat jauh, kita memang alat tak cukup, at least kita boleh sampai dekat mangsa ni, boleh check keadaan dia, nak buat apa tindakan selanjutnya. Beret. Okay, start ni atas tuan-tuan mudah je. Tuan-tuan cuma daripada atas ke bawah. Itu je. Dengan ikatan yang saya pesan tadi, glove hitch, kan? Dengan sling satu, jadikan harness dan juga crab. Disambungkan kepada sistem. Keren? Clear? Ada apa-apa soalan tak setakat ni? Okey, saya ulang sekali lagi. Saya akan tunjuk contoh. Waktu. Alright. Dah clear. Clear. Pinjam panas dan bulu. Slim, slim yang saya. Okey. Belakang, poket. Ya, tuan-tuan. Tali ni balik ke terus kat bawah. Nak balik tu, tuan-tuan kena tengok. Mana yang tuan-tuan nak balik, mana nak turun. Pilih laluan. Pilih laluan yang terbaik. Tuan-tuan rasa jalan tu jalan yang sesuai untuk diturun ni. Okey, tuan-tuan nampak tak banyak halangan? Okey, kita nak cek tali tu sampai hujung. Memang agak susah sebab banyak halangan. Sebab lagipun ini adalah simulasi. Tuan-tuan kena buat dalam keadaan memang sinilah semak dia. Sebab saya nak nak bagi tuan-tuan terbiasa. Dah tahu. Dah tahu yang hardcore macam ni pun tuan-tuan boleh handle, apatah lagi yang senang. Nak turun lagi dah susah tu. Betul. Okey, cik mana? Okay, tuan-tuan, ingat tak ikatan apa ni kita nak pakai ni kat sini? Nak jadikan Italian, belay device? Italian hitch. Italian hitch. Manta hitch ataupun Italian hitch. Okay. Ah, ni yang kepala botak kat atas tu, tengok dia elok. Haa? Okay. Yang kaya batin dia. Ya. Kopiah dia mana? Kopiah? Tanya dia mana? Kaya dia mana? Kalau tak... Okey, sebelum nak turun, tuan-tuan kena check dulu ikatan tu betul ke tak? Okey, bila dah betul ikatan tu, sebab kita memang tak ada barang-barang safety yang lain. Saya nak tuan-tuan pakai tenaga tuan-tuan juga. Kalau nak tarik bagi tegang, tuan-tuan cuma tarik je macam ni. Dia akan tegang. Kalau nak release ke belakang, tangan ni bawa ke belakang je. Dia akan release. Beres? Faham? Ada faham tak abang-abang? Ada faham, bos. Okey, cun. Ada.
Okey. Tuan-tuan tengok tak dia punya faktor muka bumi dia? Curam. Macam saya cakap tadi. Dia tengok pada geografi dia, eh. Contoh sini curam kecuraman dia tak sampai pun 90 darjah, betul? Betul. Okey, jadi tuan-tuan kalau nampak ada akar-akar tangan belah, kalau saya pegang tali ni kanan, tangan kiri ni, saya akan cuba bantu. Saya tak nak pakai tenaga saya dekat punggung ni, kat badan nak turun. Saya cuba bantu, pegang-pegang. Kita nak jimat tenaga juga sebab korang semua bawa beg. Eh? Beres? Okey. Pegang macam ni. Satu tangan depan, satu belakang. Belakang sekali dekat punggung. Eh? Beres? Tuan-tuan, turun pelan-pelan-pelan. Kalau ada rintangan, tolong patah-patahkan untuk kawan-kawan yang lain. Ya. Saya tak nak patahkan. Sekejap lagi tuan-tuan patahkan diri. Boleh? Okey. Turun, turun, turun. Sampai bawah. Kan? Naik balik. Oh, kena naik balik. Okey, dah sampai bawah. Dah sampai bawah kat sungai. Kat bahagian sini dalam. Eh, yang dalam ni tuan-tuan. Kalau yang ni tak apa, tali ni biar panjang. Yang lain saya nak buat stop knot. Sebab yang ni nanti dia akan berenang ke tepi. Takut sekarang kalau ada stop knot dia tak sempat nak buka. Eh, sebab dalam. Tak apa, nanti Atin cover belah sini. Eh, boleh faham tak setakat ni? Ada apa-apa soalan tak? Ada ke yang takut tinggi? Takut tinggi. Oi. Mika takut tinggi. Pernah abses belum ni? Pernah. Pernah. Alright. Yang lain? Ada tak rasa yang tak boleh buat? Boleh buat, insya-Allah, eh. Sebab saya memang yakin pada tuan-tuan, tuan-tuan ni seorang malim gunung, eh. Memang orangnya bidikari. Eh? Beres. Boleh buat kau, eh? Boleh. Okey, cun. Bos. Ya, yeah, bawa beg sekali time turun. Uang last macam mana? Sling dah buat turun pakai, naik tak balik. Sling, macam saya dah pesan kat tadi. Ikat. Orang yang pertama turun ni nanti, dia akan ikat sling. Crab tu dia touch pada sling. Sling, ikat dekat tali. Upsell ni tadi, kat ujung dia. Nanti ada orang tarik. Beres, orang atas tarik. Okay. Last person turun tali macam mana? Last person, ha? Oi, jangan. Jangan turun sambil isap rokok. Okey, pelajaran baru untuk tuan-tuan. Kalau orang last nanti, dia akan nak bawa turun balik tali ni. Sebab kita nak balik ni tali ni. Betul. Takkan nak panjat balik, nak buka, turun balik macam tu tak pakai tali. Itu kerja gila tuan-tuan. Jangan main-main. Eh? Jadi kita nak ambil balik tali ni. Eh? Cara dia paling mudah, ukur sama panjang. Eh? Dah sama panjang. Lepaskan je. Sebelum nak lepaskan tu, bagi sama panjang, ikat dulu. Close fish tu. Saya tunjuk contoh lah. Sekarang tak faham, haru kan. Okey. Tak apa, saya ada pantau kat atas ni. Okey, contoh. Dah sama panjang. Dah sama panjang kan? Baling je kat bawah. Baling kat bawah. Dua-dua tu, pastikan dua-dua kena sampai dekat bawah tu. Jangan satu panjang, satu pendek. Tali ni panjang tuan-tuan, jangan risau. Tali ni sangkut. Memang nak kena turun dari bawah. Bawah tu dalam ni. Ha? Dalam? Masak lah, confirm back. Okay, tuan-tuan. Sama juga. Buat. Kita tak tahu kan. Tambah. Air kat bawah. Buat. Buat double lah. Buat double.
Double Italian. Ah, buat double tuan-tuan. Tak apa, saya pantau lagi. Sebab dia ada banyak cara ni. Yang ni saya buat pokok kecil, dia boleh buat double. Kalau pokok besar kita tak buat double, kita buat cara lain, buat alpine butterfly. Ingat tuan-tuan, crab ni sentiasa kena check lock. Lock dia pastikan ke bawah. Okey, bila tali ni di double, dia akan ketat, slowkan pergerakan kita. Memang macam ni, normal. Turun lah, macam biasa. Dah sampai bawah tu, buka je kita punya knot ni, dah boleh tarik dah. Beres? Beres. Faham? Tak apa, yang tu jangan risau, saya pantau.